Selamat pagi. Saya lebih biasa berkongsi dalam bahasa Inggeris. Jadi pagi ini terpaksalah berkongsi dalam bahasa Malaysia. Tapi saya akan cuba berkongsi dalam bahasa Malaysia. Jika ada apa dikatakan salah silap, tolong maafkan saya. Pagi tadi kita berdoa untuk YB kita, betul tak? Ada di dikatakan di kalangan kita ada golongan yang suka sangat dengan gelaran YB, ya, iaitu yang berhormat. Ada yang suka sangat pada YB sebagai pangkat yang dikatakan disanjungi, right? Tapi ada tak kita kesemua di sini hari ini juga YB juga, betul tak? Yang sudah bertaubat dah, betul kan? Jadi sambut pada rakan kamu di sebelah kiri dan kanan, kata Tuhan berkati kamu di YB. Bagi saya bila orang bertanya saya, apakah pekerjaan kamu sekarang? Saya kata YBB. Dia kata, apa itu YBB? Yang sudah bertaubat dan bersarah. Itu adalah pangkat saya sekarang. Puji Tuhan. Di kebelakang ini saya juga dikatakan mendengar ada istilah yang baru yang dikatakan di istilah yang merujuk pada golongan Cina. Ini yang baru saya belajar. Huaren, Huaqiao, Huai, Zhongguoren. Sejak kebelakang ini ada banyak peminat pada istilah-istilah yang tertentu. Tapi itu bukan dikatakan khotbah saya pagi ini. Khotbah saya pagi ini adalah berkenaan dengan seorang yang peristiwa yang berlaku lebih daripada 2000 tahun yang lepas, pada peristiwa seorang yang namanya Yesus Kristus, yang kebanyakan orang kenal dengan dia sebagai anak seorang tukang kayu daripada Nazaret. Tapi siapakah anak ini yang sebenar? Ada yang mengatakan namanya anak Tuhan, sebab pada peristiwa pembaptisannya ada suara daripada syurga yang mengatakan, inilah ada anak saya yang dikasihi. Akan tetapi kerap kali kita dengar Yesus Kristus mengatakannya sebagai anak manusia. Jadi apakah idea yang utama bagi kita pagi ini? Idea yang utama, anak Tuhan sebagai anak manusia untuk mendamaikan manusia dengan Tuhan. Bagaimanakah ini yang berlaku? Serba sedikit tentang latar belakangnya. Kita semua tahu akan peristiwa yang berlaku dalam yang tertulis dalam Kejadian bab 3 ayat 1 hingga 24 yang menerangkan tentang bagaimana Adam dan Hawa yang melakukan dosa sebab mereka mengingkari firman Tuhan. Dan disebabkan perbuatan mereka, maka Adam dan Hawa itu diusir daripada Taman Eden. Jadi mulalah umat manusia dalam dikatakan kehidupan umat manusia dalam keadaan dosa yang membawa hukuman kematian. Itulah kisah latar belakang yang untuk perkongsian hari ini. Jadi anak Tuhan yang kita baca dalam Markus
bab 1 ayat 10 mengatakan ketika Yesus keluar dari sungai itu, dia melihat langit terbuka dan Roh Kudus seperti burung merpati turun hingga ke atasnya. Lalu kedengaran suara dari syurga, "Engkau anakku yang kukasihi dan denganmu aku berkenan." Apakah maksudnya anak Tuhan di sini? Dalam bahasa Ibrani yang kita faham dalam apa dikatakan dengan perkataan Aba yang bermaksud bapa, Abi, Aba. Contohnya dalam nama-nama seperti Yoab, Abijah, Eliab, itu bermaksud nama yang diberikan oleh dalam bahasa Ibrani adalah nama yang membawa maksud yang bahawa seseorang yang mempunyai nama itu ada perhubungan dengan Tuhan Allah, Bapaknya. Apa yang tersirat di dalam nama ejaan yang sedemikian menunjukkan bahawa seseorang itu ada perhubungannya dengan Tuhan. Itulah dalam masyarakat Ibrani pada masa itu, bila mereka menamakan anak-anak mereka, Tuhan sebagai bapa mereka. Dalam masyarakat Israel, sejak mereka ditubuhkan oleh Tuhan, Tuhan menjadi sebagai bapa kepada umat Israel ini. Tuhan mempunyai hubungan dengan umatnya. Sikapnya terhadap orang Israel adalah seperti seorang bapa kepada anaknya. Jadi sikap yang mengambil berat, yang memberi prihatin, sikap yang menyayangi pada mereka, dan sikap sabar terhadap mereka seperti seorang bapa kepada anaknya. Kita dapat lihat dalam kitab suci, ini adalah perhubungan yang Tuhan telah tentukan dengan dengan umat Israel. Sejak daripada apa yang what is the word promise? Sorry, I forgot the word promise. Yang dijanjikan oleh Tuhan dengan Abraham daripada semasa dia memanggil Abraham keluar daripada tempat yang dinamakan Ur of Chaldees. Right? We see in many of the scriptures. One example, di Amsal bab 3 ayat 12. Tuhan menegur orang yang dikasihinya seperti seorang bapa terhadap anak yang dikasihinya. Seorang bapa bila ia mengasihi anaknya, dan jika anaknya melakukan kesalahan, pasti bapa itu akan mendisiplinkan anak-anaknya. Dan kita dapat dapati di dalam kebanyakan ayat-ayat suci ada ditulis bagaimana kelakuan seorang ayah kepada anaknya dalam perhubungan mereka. Sebagaimana bapa yang mengasihi anak-anak, demikianlah Tuhan yang mengasihi orang yang takut kepadanya. Mazmur 103 ayat 13. Apakah harapan Tuhan sebagai seorang bapa terhadap anaknya? Kita dapati dalam Malakai bab 1 ayat 6, seorang anak menghormati bapaknya dan seorang hamba menghormati tuannya. Kalau aku ni bapa, di manakah rasa hormatmu kepadaku? Kalau aku ni Tuhan, di manakah rasa takut kepadaku? Demikianlah firman Tuhan,
alam semesta kepada kamu, wahai para imam yang menghina namaku. Tetapi kamu bertanya, bagaimanakah kami menghina namamu? Seorang bapa terhadap anak, pandangan seorang anak terhadap bapaknya adalah sebagai seorang yang berkuasa, yang boleh dipercayai, yang boleh menjadi pelindung, yang patut dihormati dan patut dipatuhi segala firman yang diberikannya. Aspek ini boleh dilihat juga di mana dalam ayat suci yang kita baca tadi, bahawa Tuhan juga boleh merasai kecewa terhadap sifat-sifat umatnya yang kadang-kalanya tidak memberi hormat kepadanya, tidak memberi hormat kepada firman-Nya. Dan kita lihat kerap kali umat Israel yang menghampakan Tuhan, tapi Tuhan sebagai bapa kepada mereka masih sabar akan terhadap kelakuan mereka. Tapi itu tidak bermaksud dia tidak mendisiplinkan umat Israel. Di dalam ayat suci Yesaya bab 1 ayat 2, dengarlah wahai langit dan perhatikan wahai bumi, kerana Tuhan berfirman, aku telah membesarkan anak-anak dan mengasuh mereka, tetapi mereka menderhaka terhadap aku. Walaupun Tuhan kecewa atas kelakuan mereka, tapi dia tidak apa dikatakan meninggalkan mereka. Dia masih mempunyai kesabaran terhadap mereka. Kita dapat lihat dalam ayat-ayat dalam ulangan, dalam Jeremiah dan dalam Hosea, bahawa Tuhan adalah Tuhan yang sabar, yang masih tidak apa dikatakan meninggalkan umat Israel walaupun mereka menderhaka padanya. Jadi oleh itu kita dapati sebagai seorang sebagai bapa, apakah ia sifatnya terhadap anak-anaknya? Sifat kebapaan Tuhan bukan hanya secara secara daripada segi emosi, bukan secara apa yang kita katakan metafora emosi. We do not look at God. God does not look at man from the point of just emotional feelings. Bukan saja daripada emosi, sebaliknya ia juga berkenan dengan soal kuasa, tanggungjawab dan ketaatan dalam rangka hubungan antara bapa dan anak. It is within the framework of a father and a child that we see that God, the position of God as the father comes with authority. It comes with responsibility. It comes with the need to be loyal, just like a father and a child. Father will not give up. Seseorang bapa tidak mungkin meninggalkan anaknya seorang. Seseorang bapa, walaupun anaknya bersifat menderhaka dan ada kelakuan jahat, dalam hatinya dia tidak mungkin meninggalkan anaknya sepenuhnya. A father will never abandon. That's how God the Father is. Yang saling mempercayai, menyediakan dan melindungi. A father's role is not only one that can be trusted, boleh dipercayai, and will always be there to provide his best for his children. And he will always be there to protect. Right? Jadi
itu adalah apa dikatakan perhubungan di antara bapa dan anak. Jadi kita lihat dalam apa yang telah dikongsikan tadi, bahawa bagi Yesus Kristus kuasanya, ketaatannya yang rela dan kepercayaan sepenuhnya adalah melambangkan ciri-ciri perhubungan di antara bapa dan anak. Ini adalah ciri perhubungan yang intim yang dipunyainya dengan Allah Bapaknya ketika dia menikmati dan menyatakannya kepada murid-muridnya. This is how he shared and he exhibited that intimacy with the Father. You know, it comes from knowing his position as the Son of God. Come from understanding his identity that is found in Christ, in God, right? Jadi anak manusia, kerap kali kita baca dalam ayat suci bahawa Yesus Kristus mengatakan dia sebagai anak manusia. Anak manusia, apakah itu anak manusia? Walaupun pada masa pembaptisannya kita baca bahawa suara daripada syurga mengatakan ini adalah anak yang dikasihi. Suara daripada syurga, suara Tuhan yang mengatakan ini adalah anak-anaknya. Jadi itu bermakna Yesus Kristus adalah anak Tuhan juga. Tapi kerap kali dia bila dia mengatakan terhadap dia menggunakan gelaran anak manusia. Kenapa anak manusia? Bila kita melihat dalam salah sila yang diterterakan dalam Matius dan Lukas, kita faham akan gelaran anak manusia ini disebabkan tertulis di dalam Matius dan Lukas adalah senarai keturunannya, keturunan daripada Adam sehingga kepada kerabat diraja Daud dan kepada kelahiran Yesus Kristus. Sememangnya dia juga anak yang dilahirkan oleh manusia. Lihatlah hambaku yang kusanjung tinggi, orang pilihanku yang kepadanya aku berkenan. Aku telah menaruh rohku ke atasnya dan dia akan membawa keadilan kepada bangsa-bangsa. Dalam Yesaya bab 42 ayat 1 kita dapati bahawa ini adalah seruan daripada Tuhan. Dan dalam kebanyakan ayat-ayat dalam Yesaya kita juga dapati ada ayat suci yang memperkenalkan bahawa ini adalah anak Tuhan yang diperkenalkan sebagai seorang raja, tapi dia tidak akan menghidup atau berhikmat dengan kuasa raja seperti raja yang kita kenali di dunia ini. Akan tetapi dia akan berhikmat sebagai seorang yang akan melayani umatnya dengan penderitaan, dalam kekecewaan, dengan akhirnya disalibkan, memberi nyawanya untuk umat manusia. Dalam Kejadian 22 ayat 2 berkenaan dengan Abraham dan Ishak, kita dapati bahawa Tuhan menjalankan percubaan terhadap Abraham
mengujinya dengan memberi firman terhadap Abraham supaya mengorbankan Ishak, right? Tapi kita tahu itu hanya setakat itu hanya adalah ujian. Akan tetapi dalam keadaan Yesus Kristus sebagai anak Tuhan yang akan dikorbankan demi umat manusia, Paulus telah menulis dalam Roma bab 8 ayat 32. Dia yang tidak menyayangi anaknya sendiri tetapi menyerahkannya bagi kita semua, bagaimanakah dia tidak akan mengurniakan segala sesuatu kepada kita bersama-sama dengannya. Yesus memahami akan peranannya bila dia dilahirkan sebagai manusia. Dia memahami identiti dan tanggung jawabnya dalam rancangan Tuhan. Rancangan apa? Rancangan untuk mendamaikan perhubungan di antara umat manusia dengan Tuhan. Dia memahami bahawa peranannya dalam identiti dan takdir umat Israel dan umat manusia. Sama seperti Tuhan mengaitkan umat Israel sebagai bapa kepada anak lelaki. Yesus memahami akan niat dan plan induk Tuhan yang dia mesti menyelesaikan sebagai penyelamat umat manusia daripada ganjaran atau hukuman dosa. Dosa yang bermula di dalam Taman Eden. Anak manusia adalah anak Tuhan yang dilahirkan sebagai manusia untuk menebus umat manusia daripada hukuman kematian kekal disebabkan dosa. Jadi dia menggunakan istilah anak manusia kerap kali dalam perbualannya kepada murid-muridnya untuk menunjukkan bahawa inilah yang diperlukan dalam plan induk Tuhan untuk mendamaikan hubungan di antara umat manusia dengan Tuhan. Ben Adam adalah dalam bahasa Ibrani, Ben Adam itu bermaksud anak Adam. Anak Adam. Adam adalah manusia. Jadi disebabkan itu Yesus Kristus menggunakan gelaran, dia kerap kali mengatakan saya ini adalah anak manusia. Anak manusia sekarang bersama kamu. Itu adalah maksudnya Ben Adam. Apakah manusia maka engkau memberinya perhatian? Apakah anak manusia maka engkau memeliharanya? Dalam Ibrani bab 2 ayat 6. Ini sama digemakan dalam kamu boleh lihat dalam Mazmur 8 ayat 4 berkenaan dengan sama yang merujuk pada istilah Ben Adam. Jadi bila kita memandang kepada apa yang ditunjukkan oleh Yesus Kristus, kita dapati maksudnya adalah boleh dikatakan berkenaan dalam kuasanya ke atas dosa, ke atas alam semula jadi. Walaupun dia dilahirkan sebagai anak manusia, tetapi disebabkan dia juga Tuhan, dia mempunyai kuasa juga teratas dosa dan alam semula jadi. Dan dia juga sebagai seorang hamba yang melayan dalam penderitaan.
disebabkan semasa dia di bumi ini kebanyakan umat masyarakatnya mengatakan dia hanya anak seorang tukang kayu daripada Nazaret. Dia hanya seorang yang bukan daripada kerabat diraja. Kalau dia daripada kerabat diraja, dia tidak mungkin datang daripada Nazaret. Dia mestinya datang daripada istana. Tapi dia tidak menghiraukan apa-apa yang difikirkan, apa-apa yang dikatakan terhadapnya, sebab dia faham akan identitinya dan peranannya yang terunggu, yaitu mendamaikan umat manusia dengan Tuhan. Jadi dia melayani sebagai seorang hamba dalam penderitaan. Dan ketiga, kepulangannya. Kita semua tahu bahawa dalam masa yang akan datang kita akan bertemu dengan Yesus Kristus, sebab dia akan pulang. Dan bila dia pulang, dia tidak akan pulang seperti dulu, tetapi kepulangannya adalah sebagai seorang wakil Tuhan, hakim dari pihak Tuhan yang akan menjalankan tugasnya. Bukan saja mendamaikan umat manusia, tapi juga menyempurnakan segala kejadian dalam bumi yang baru. Dalam kepulangan Yesus dalam masa yang akan datang, akan juga kita juga akan juga kita melihat menyempurnakan bumi yang baru dan bandaraya Jerusalem yang baru yang akan terjadi masa kepulangan Yesus Kristus. Jadi kita lihat dalam Markus bab 10:45, walaupun ini melambangkan Yesus Kristus datang di bumi ini, dia adalah sebagai seorang pelayan yang melayan di kalangan umat manusia dalam penderitaan, tapi dia adalah dia telah menyerahkan nyawanya sebagai tebusan bagi ramai orang. Jadi apakah idea yang utama pagi ini? Sekali lagi, anak Tuhan sebagai anak manusia untuk mendamaikan manusia dengan Tuhan. Jadi ternyatalah kita dapat tahu di sini bahawa Yesus Kristus, walaupun pada peristiwa pembaptisannya, kedengaran suara daripada syurga yang mengatakan dia adalah anak yang dikasihi Tuhan. Dia jugalah anak manusia disebabkan dia dilahirkan sebagai manusia di dunia kita. Dan ini adalah disebabkan dalam plan induk Tuhan. Yesus Kristus merupakan tebusan untuk mendamaikan umat manusia dengan Tuhan. The punishment of sin, hukuman dosa, memerlukan apa yang dikatakan sebagai pembayaran untuk menebus dosa. Dan Yesus Kristus melambangkan tebusan ini. Jadi apakah aplikasi untuk kehidupan kita untuk masa kini? Aplikasi untuk kehidupan seharian. Pemahaman dan pengetahuan Yesus tentang kitab suci banyak kali telah menghairankan kebanyakan golongan Farisi, golongan padri-padri
yang berada di kalangan rakyat pada masa itu. Dan dia cukup memahami akan kitab suci, dan daripada itulah di mana kita dapati mewujudnya identiti dan misinya kepada Israel dan umat manusia secara umum. Pelayanannya semasa di bumi dapat diperhatikan dalam hubungannya dengan Allah Bapanya, terutama sebagai anak Tuhan dan kedua sebagai anak manusia, dengan ciri-ciri Tuhan sepenuhnya. Dia senantiasa yakin dan jelas tentang identitinya yang sepenuh. Dia juga bertanggungjawab dan memainkan peranannya sebagai anak Tuhan dengan sepenuhnya dan anak manusia dengan sepenuhnya. Misinya senantiasa jelas, yaitu tentang pendamaian dan pemulihan hubungan di antara umat manusia dengan Tuhan, seperti bapa dan anak. Jadi pemulihan yang kita menunggu dalam masa yang akan datang, itu adalah pemulihan yang dijanjikan oleh Tuhan. Itulah pemulihan yang kita harap-harap dalam masa akan datang, yang dijanjikan oleh Tuhan akan will be realized. We all hold on to this truth. The truth, each time when we take our communion, the truth is what? The hope of Christ's return. Every time we take the communion, there is that promise. What Jesus promised, I will return. And that each time when we take of this communion, we have this promise. Kita yang masa kini menjadi murid kepada Yesus Kristus, kita perlu ikuti teladannya. Teladannya seperti mana yang dia telah menjalankan pelayanannya kepada umat manusia semasa dia berada di dunia ini. Itu adalah teladan yang kita perlu mengikuti. Jadi kesimpulannya pagi ini dalam perkongsian saya, seperti Yesus Kristus, kita semua dipilih untuk misi yang penting. Apakah misi yang diberi oleh Yesus Kristus kepada kita? Misi itu adalah untuk memuridkan ke semua bangsa. Memuridkan ke semua bangsa dan memuridkan mereka dalam mematuhi segala yang Yesus Kristus telah perintahkan. Misi kita hari ini adalah untuk membawa berita baik tentang Juru Selamat ini dan kepada ke semua bangsa dan ke semua negara, dan supaya mereka yang mendapati berita tentang Juru Selamat ini, mereka dapat dibebaskan daripada tawanan dosa, supaya mereka dapat juga melayani orang ramai dan memuridkan bangsa dan negara mereka yang tertentu. Jadi Yesus telah janjikan dan menunjukkan kepada kita melalui teladannya bagaimana sebagai anak Tuhan dia juga dengan sepenuhnya anak manusia. Tuhan yang menjelma sebagai manusia, yang mengorbankan dirinya untuk menebus umat manusia daripada hukuman dosa dan mendamaikan perhubungan di antara kesemua manusia dan Tuhan.
Jadi pagi ini adalah perkongsian saya kepada rekan-rekan dan saudara-saudara bahwa Yesus Kristus itu bukan saja anak Tuhan, dia sebagai anak manusia yang mendamaikan perhubungan kita dengan Tuhan. Shall we pray? Mari kita ambil masa ini untuk diam diri di hadapan Tuhan. Sementara kita meresponi firman Tuhan hari ini yang begitu indah, mengingatkan kita bahwa Tuhan kita, Yesus Kristus, adalah anak Allah. Melalui anak manusia telah mendamaikan manusia dengan Allah. Mari kita tutup mata kita dan ambil masa ini untuk meresponi firman Tuhan. Mungkin ada bagian-bagian firman Tuhan ini yang telah menyentuh hati kita, mengingatkan kita betapa kita disayang, dipeduli oleh Tuhan. Karena kita ini adalah anak-anaknya. Dan dia adalah Bapa kita. Renungkanlah kasih Bapa kepada kita hari ini. Walaupun kita telah berdosa, walaupun kita kadang-kadang derhaka, rebel, lari daripada Tuhan, menjauhkan diri kita dari Tuhan. Dia adalah Bapa yang setia, Bapa yang sabar, Bapa yang peduli, Bapa yang mengasihi, Bapa yang sentiasa menunggu kepulangan kita. Dan ketika kita membuat keputusan mau kembali, ketika kita membuat keputusan untuk datang kepada Bapa, sejauh manapun kita berdosa, sejauh manapun kita jatuh, ataupun seberat manapun dosa kita, beban kita, semerah apapun dosa kita, ataupun sehitam apapun sejarah hidup kita, Dia adalah Bapa yang baik. Dia pasti akan menerima kita. Dia akan begitu gembira menerima kepulangan kita. Karena dia adalah Bapa yang baik. Dia adalah Bapa yang penuh kasih dan berkemurahan. Dia akan merangkul kita. Dia akan membelai kita. Dia akan memeluk kita. Dia akan cium kita. Dia akan memberikan kita jubah baru. Mengenakan cincin di jari kita. Mengenakan kasut di kaki kita. Dan dia akan berpesta. Dia akan bersukaria. Karena yang hilang telah kembali. Dan hari ini kita telah diperingatkan bahwa dia adalah Allah. Anak Allah yang telah menjadi manusia, mengorbankan hidupnya, menjadi tebusan, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak akan binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Mari kita dengan cara kita sendiri dalam hati kita masing-masing, kita berdoa kepada Tuhan pada hari ini. Apapun dosamu, ingat bahwa Dia adalah Allah. Dia berkuasa terhadap dosa dan alam semula jadi.
Kita hanya perlu datang dan bertobat dan mengaku dosa kita hadapan Tuhan. Katakan, Tuhan, saya berdosa, saya silap, saya salah, saya lalai. Ampuni saya Tuhan. Dia pasti akan mengampuni kita. Dia Allah yang menjadi manusia karena dia ingin melayani kita. Karena dia peduli akan kita. Mungkin Anda berkata, tidak ada orang peduli, tidak ada orang mengerti akan keadaan saya. Tapi ingat, dia adalah Bapa yang baik. Dia peduli. Bahkan dia selama ini berada di sisi kita sebenarnya. Dan hari ini kita juga diperingatkan bahwa dia adalah Allah yang akan kembali. Untuk kedua kalinya. Tapi kali ini dia akan datang untuk menjadi hakim. Kata setiap pribadi kita. Kepada setiap orang di bumi ini. Oleh itu mari kita taruhkan harapan kita. Untuk kedatangannya yang kedua kali. Karena dia akan menghakimi kita dan membawa kita yang percaya kepadanya. Untuk bersama dia di dalam kekekalan. Yes, Lord. Engkau Bapa kami yang mengasihi kami, Tuhan. Thank you, Lord. Terima kasih Tuhan. Engkau pulihkan kami. Harapan kami yang pasti. Mari saya mengajak kita bangkit berdiri semua. Dan ku balas segala kebaikan-Mu, Tuhan. Segenap hatiku menyembah-Mu, Yesus. Ku bersyukur padamu. Bersyukur padamu, apakah ku balas segala kebaikan-Mu, Tuhan. Segenap hatiku menyembah-Mu, Yesus. Ku bersyukur
dalam sikap berdoa dan menyembah kita pada pagi hari ini. Engkau telah membuktikan kasih-Mu kepada kami ya Tuhan. Engkau telah menyerahkan anak-Mu yang tunggal Yesus Kristus. Oh haleluya, thank you Lord. Akan ku balas. Mari kita katakan bersama-sama dalam hati kita. Kuserahkan hidupku kepadamu Tuhan. Karena hanya dengan mempersembahkan hidup kita kepada Tuhan adalah satu-satunya cara untuk kita bersyukur dan berterima kasih kepada Tuhan. Bapa, pada pagi hari ini kami diperingatkan sekali lagi Tuhan, Engkau adalah Allah, anak Allah. Melalui anak manusia Engkau telah memperdamaikan kami dengan Allah. Justru itu Tuhan, kami dapat datang di hadirat-Mu pada pagi hari ini dengan yakin. Karena kami adalah anak-anak-Mu yang telah ditebus dengan darah-Mu Yesus Kristus. Dan hari ini kami punya Bapa yang baik, Bapa yang mengasihi kami, Bapa yang tidak pernah meninggalkan kami, Bapa yang peduli, Bapa yang menyediakan, Bapa yang sentiasa berada bersama dengan kami. Terima kasih Tuhan. Bapa, pada hari ini Tuhan kami sudah di akhir ibadah kami. Kami sudah mendengar firman-Mu. Kami juga sudah meresponi firman-Mu pada hari ini. Biarlah benih firman-Mu yang kami dengar, kebenaran akan firman-Mu itu terus tertanam dalam hati kami. Mengingatkan bahwa kami adalah anak-anak yang dikasihi oleh Bapa. Sebentar ini kami akan pulang dari tempat ini, kembali ke tempat kami masing-masing. Agar kami sentiasa diperingatkan bahwa dosa kami telah diampuni. Dan hari ini kami hidup adalah hidup untuk Tuhan. Untuk menjadi saksi Kristus. Menjadi terang dan garam dunia ini dimanapun kami berada. Kami tidak mau menjadi Kristen biasa-biasa. Tapi kami mau menjadi pengikut Yesus. Yang mengikuti teladan Yesus. Dimanapun kami berada, kami menjadi berkat. Bukan menjadi beban. Tapi kami menjadi berkat kepada keluarga kami, community kami, dimanapun kami berada. Teguhkanlah firman-Mu dalam hati kami ya Bapa. Terima kasih Tuhan. Angkatlah kedua belah tangan-Mu dan terimalah doa berkat. Yesus Kristus, Dia berkuasa memeliharamu supaya kamu tidak tersandung dan membawamu ke hadirat-Nya yang mulia tanpa cacat celah. Dialah Allah yang esa penyelamat kita melalui Yesus Kristus, Tuhan kita. Bagi Dialah segala kemuliaan, bagi Dialah segala keagungan dan kekuasaan, dari dahulu, sekarang, sampai selama-lamanya. Berkat Abraham, Ishak dan Yakub akan terus mengalir dan mengalir dalam kehidupan kita. Anugerah Bapa, kasih Bapa, dan anugerah Roh Kudus dan persekutuan daripada Roh Kudus akan menyertai kita hari ini sampai Tuhan datang. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan bersyukur. Dan setiap anak-anak Tuhan yang diberkati Tuhan, mari kita sama-sama katakan amin. Berikan tepuk tangan untuk Tuhan kita. Haleluya.